Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak bertemu dengan ikhwanku. Lalu sahabat bertanya, apakah maksudmu berkata demikian wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggeleng-gelengkan kepala baginda sambil tersenyum. Tidak, kamu semua adalah sahabat-sahabatku, tetapi bukan saudara-saudaraku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang belum pernah melihatku, tetapi mereka beriman denganku. Dan mereka mencintai aku melebihi anak dan orang tua mereka. Mereka itu adalah saudara-saudaraku, dan mereka bersama denganku. Beruntunglah mereka yang melihatku dan beriman kepadaku, dan beruntung juga mereka yang beriman kepadaku, sedangkan mereka tidak pernah melihatku. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh tinggi ya Rasulullah kerinduan kami kepadamu. Ajari kami senyum dalam kepahitan, kau tunjuki kami teguh dalam pendirian. Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Safi Allah, qudwah hidup kami. Kasih-Mu Rahman dikecapi alam, doa-Mu perisai umat sepanjang zaman. Siang-Mu jihad, malam-Mu munajat, Ya Rasulullah kecintaan kami. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin membalasnya dengan istiqamah di jalan yang Kau tunjuk ini. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, kami cinta kepadamu. Selawat dan salam kami kepadamu. Moga akan bertemu di negeri abadi. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa khabar sahabat-sahabat FB yang dikasihi Allah? Alhamdulillah bertemu kita kembali dalam Talaki Surah Al-Mulk bersama dengan Ustazah Nuhafizah Musa.
Alhamdulillah, sebelum kita mulakan pengajian online pada malam ini, kita mulakan dengan majlis ilmu kita dengan surah Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Hari ini kita akan menyambung pengajian tadabbur surah Al-Mulk ayat 21 hingga 30 bersama dengan Ustazah Nafizah Musa. Bagi sahabat-sahabat tuan-puan yang ingin mengulang kaji pengajian tadabbur surah Al-Mulk yang lepas, tuan-puan bolehlah ke YouTube channel Ustazah Nafizah Musa TV Online. Sebelum saya teruskan pengajian surah Al-Mulk, insya-Allah saya kenalkan diri saya dulu. Saya Mardiah Mustafa, pengacara anda pada malam ini. Okey, apa khabar sahabat-sahabat yang dikasihi Allah? Okey, sahabat-sahabat semua menonton daripada mana ya? Boleh komen sahabat-sahabat menonton daripada mana? Alhamdulillah pada malam ini yang bersama dengan kita ada Puan Hasanah Hamka, Ari Nawati, Rasida Mansur, Puan Roslina. Okey, tuan-puan bersiaran daripada mana? Okey, boleh komen di ruangan komen. Okey, Masya Allah. Suhana Saleh dari Singapura. Jauhnya. Alisa Umaira. Hafizah Syarif dari Singapura juga. Masya Allah. Alhamdulillah, mudah-mudahan sahabat-sahabat semua dirahmati Allah, diberi kesihatan yang baik dan insya-Allah diberi kefahaman dalam menuntut ilmu pada malam ini. Alhamdulillah, sekarang ni ramai yang menonton bersama dengan kami dalam talaqi tadabbur. Jom kita hayati hadis ini yang mana barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan padanya, Allah akan beri kefahaman yang mendalam dalam urusan agama. InsyaAllah, moga Allah pilih kita menjadi di kalangan golongan orang-orang yang bertakwa, insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih kepada sahabat-sahabat semua yang hadir dalam majlis ilmu kita pada malam ini. Mohon sahabat-sahabat sharekan, tagkan pada kawan-kawan semua agar lebih ramai yang menonton bersama dengan kita pada malam ini. Moga-moga perkongsian, sharing puan-puan kepada sahabat-sahabat kita yang lain menjadi ladang pahala untuk kita semua, insya-Allah. Okey, Alhamdulillah malam ini kita bersama dengan guru kita Ustazah Nafizah Musa dalam kita menyambung tadabbur surah Al-Mulk ayat 21 hingga 30. Ya, Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar Mar? Alhamdulillah sihat. Ya, saya Mar. Okey Ustazah, malam ni tadabbur surah Al-Mulk. Kita sambung insya-Allah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. InsyaAllah kita mulakan sahabat-sahabat yang Ustazah kasihi sekalian, tuan-puan, ibu ayah, adik kakak, anak-anak yang bersama dengan Ustazah sama ada ia melalui Facebook page Ustazah ataupun ia melalui Instagram sekarang. InsyaAllah mari sama-sama ya pada malam Jumaat yang penuh barakah ini. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk kita sama-sama berdoa, insya-Allah Ustazah bimbing doanya. Ya, insya-Allah yang mengaminkannya jauh lebih baik daripada yang membaca ini. Ya, jadi sama-sama ya dengan doa yang akan Ustazah bacakan sekarang. Allahumma rabbis samawati wal ardh alimal ghaibi wasyahadah inna nu'ahidu ilaika fi hadhil hayatid dunya. Ya Allah, Tuhan segala ciptaan, Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, Tuhan langit dan bumi, alimal ghaibi wasyahadah,
yang maha mengetahui segala yang gaib, segala yang nyata. Inna nu'ahidu ilaika, sesungguhnya kami berjanji denganmu, berikrar kepadamu, fi hadhil hayatid dunya, dalam kehidupan kami di dunia ini, anna, bahawa sesungguhnya kami, nashhadu, bersaksi, an la ilaha illa anta, sesungguhnya tidak ada Tuhan kecuali Engkau, antallah wahdak la syarika lak, wa anna muhammadan abduka wa rasuluk, fa innaka in takiluna ila anfusina taqarrubana minasyarri wa tuba'iduna 'anil khairi wa inna la nathiq illa bijalalika wa 'azamatika. Ya Allah, sekiranya Engkau biarkan kami pada diri kami sendiri, maka sesungguhnya ya Allah, kami ini pasti akan lebih dekat dengan kejahatan, jauh daripada kebaikan. Dan sesungguhnya kami tidak ada percaya ya Allah, tidak ada sandaran, tidak ada keyakinan untuk bersandar dengan yang selain daripada kamu, walaupun kepada diri kami sendiri. Illa bijalalika wa azamatika, sandaran kami, pergantungan kami hanyalah kepada kebesaranmu, keagunganmu. Faj'al lana ahdan, maka jadikanlah untuk kami ini adalah perjanjian ya Allah. Tawaffana iyah, yang kami mati dengannya. Yaumal qiyamah, innaka la tukhliful mi'ad, bahkan saat kami bertemu dengan kamu, dihidupkan kembali pada hari kiamat, maka biarlah kami bangkit dengan perjanjian ini. Sesungguhnya Engkau tidak pernah memungkiri janji. Nastaghfirukallah, nastaghfirukallah, nastaghfirukallah. Kami minta ampun kepadamu, wahai Allah. Kami minta ampun kepadamu, wahai Allah. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa natubu ilaih. Rabbana tub alaina waghfir lana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabat-sahabat, muslimin muslimat, teman-teman ya, Ustazah Mardiah yang menjadi moderator pada malam ni, dan semuanya, anak-anak, adik-adik semua, kita berhenti sekejap ya. Mungkin ada sedikit urusan-urusan, kalau urusan tu boleh ditinggalkan sekejap ya. Mari bersama-sama untuk kita tadabbur kalamullah. Bukan bersama dengan ustazah semata-mata tuan-puan sekalian. Bukan sesaja nak duduk dengan ustazah, nak dengar, nak tengok, tak. Tapi Ustaz nak bawa tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk apa? Mendengar kalamullah. Nak bawa tuan-puan sekalian, berikan jiwa raga kita untuk menghayati kalamullah. Dan kita sudah pun berada pada ayat yang keberapa, Mas? 21. Ya, pada ayat yang ke-21. InsyaAllah kalau boleh habis malam ni, kita habiskan sampai ke ayat yang terakhir. Ya, tapi kalau tak boleh, wallahu a'lam, mungkin kita kena sambung lagi. Maknanya minggu depan pun kita sambung sikit lagi. Wallahu a'lam, tengok pada keadaan ataupun tengok pada apa yang Allah tentukan pada malam ini. Jadi sahabat-sahabat sekalian, mari kita mulakan dengan membaca surah Al-Mulk, iaitu bermula dengan ayat yang ke-21 sehinggalah ayat yang ke-30. Ya, Ustazah akan baca perlahan-lahan, memberi peluang, ruang, kesempatan kepada sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak, tuan-puan, ibu ayah, makcik-makcik semua, ya, supaya dapat mengikuti bacaan Ustazah ni. Jadi Ustazah akan cuba baca perlahan-lahan sama-sama dalam masa ini untuk kita memperbaiki ya mutu bacaan kita, sebutan kita, kefasihan kita, insya-Allah sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون
Qul huwallazi dhara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Sadaqallahul azim. Kita baca dulu sampai ke ayat 24 ya. Sebab ustazah nak berikan sedikit sebanyak huraian terhadap satu persatu ayat. Baik, ayat yang ke-21 tuan-puan sahabat sekalian. Atau siapakah yang dapat memberimu rezeki jika dia menahan rezekinya, bahkan mereka terus-menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri daripada kebenaran. Ayat yang ke-22, apakah orang yang merangkak dengan wajah terlangkup yang lebih terpimpin dalam kebenaran, ataukah orang yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus? Ayat yang ke-23, katakanlah, dialah yang menciptakan kamu, menjadikan pendengaran, penglihatan, hati nurani bagi kamu, tetapi sedikit sekali kamu yang bersyukur. Ayat yang ke-24, katakanlah, dialah yang menjadikan kamu berkembang biak di muka bumi dan hanya kepadanya kamu akan dikumpulkan. Ini ayat Quran 21-24 yang kita baca sebentar tadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang mari kita lihat insya-Allah satu persatu. Baik, kita tengok dulu ayat yang ke-21. Ayat yang ke-21 tuan-puan sekalian. Apakah sama atau siapakah yang dapat memberimu rezeki jika dia menahan rezekinya? Bahkan mereka terus-menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri daripada kebenaran. Jadi daripada ayat yang ke-20 lagi tuan-puan sekalian, ini adalah satu penegasan, satu pertanyaan yang penuh dengan sindiran, penghinaan untuk melemahkan orang-orang kafir Quraisy yang sentiasa sahaja mencabar junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustazah rujuk beberapa kitab kat sini. Yang sentiasa sahaja mengejek Nabi, mencabar Nabi. Tuan-puan sekalian, ada beberapa perkara yang terlalu signifikan yang orang-orang kafir Quraisy ataupun orang-orang tokoh-tokoh Quraisy, kafir Quraisy ini mencabar dan menguji Nabi SAW. Pertama, mereka menerima ajakan Rasulullah SAW. Tidak hanya mengakui kenabian beliau. Pertama, mereka ni bukan saja menolak kenabian Nabi SAW hanya semata-mata kerana Nabi itu Nabi, tetapi mereka menolak ni tuan-puan sekalian sebab mereka tahu dan mereka yakin, mereka beranggapan kalau mereka percaya, mereka menyatakan penerimaan mereka terhadap Nabi, bahawa Nabi itu adalah Rasulullah SAW, maka yang berlaku ialah ini akan menurunkan status sosial mereka yang sebelum ini menjadi orang yang sangat terpandang dan berpengaruh dalam masyarakat. Nampak macam mana orang-orang kafir Quraisy ni cara mereka berfikir. Mereka berfikir dalam lingkungan keduniaan yang sangat tebal. Mereka penuh dengan sifat ananiyah, egoistik yang terlalu dahsyat tuan-puan sekalian. Sampaikan untuk menerima kebenaran yang dibawa oleh Nabi SAW, untuk mengakui bahawa Nabi itu adalah Rasulullah, pesuruh Allah sallallahu alaihi wasallam, itu menjadi sangat keberatan sekali kepada orang-orang kafir. Kepada orang-orang kafir Quraisy ketika itu. Kenapa? Sebab mereka pandang impak ataupun implikasi yang mereka jangkakan pada masa yang panjang. Apa dia? Kalau aku pengaku bahawa Nabi ini adalah Rasulullah, kalau aku terima bahawa Muhammad ini adalah Nabi, pesuruh Allah, maknanya apa? Nanti yang popular adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti yang berpengaruh adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang pertama tuan-puan sekalian, keengganan, penolakan orang-orang kafir Quraisy ini untuk menerima ajakan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kerana mereka memikirkan kelangsungan status sosial mereka, kedudukan mereka. Jadi mereka tak nak terima Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua dari sudut ekonomi. Tadi yang pertama status sosial. Kalau ikut Nabi SAW, elok-elok dulu kafir Quraisy jadi orang terhormat, jadi orang nombor 1, nombor 2, nombor 3, top 10 lah dalam masyarakat tuan-puan sekalian. Tiba-tiba semua pakat melihat kepada Nabi SAW. Semua pakat terpegun, terpesona, terpengaruh dengan apa sahaja yang dibawa oleh Nabi SAW. Mereka fikir nanti status sosial mereka akan jatuh. Yang kedua adalah kerana faktor ekonomi.
iliman ekonomi. Ya, sebab apa? Sebab mereka fikir kalau mereka beriman dengan Nabi SAW, menerima ajakan Nabi SAW, maka ini akan mengurangi pendapatan ekonomi mereka. Kenapa? Sebab dulu tuan-puan sekalian, mereka boleh jadikan sumber pendapatan dengan jalan menjual berhala. Ya, jual berhala banyak keuntungan. Ya, setiap rumah-rumah orang kafir Quraisy tu pasti nak berhala. Ya, berhala pula bukan satu, macam-macam jenis. Ya, macam-macam jadi perantara antara manusia dengan Tuhan. Jadi banyak berhala-berhala. Mereka dapat keuntungan dengan berhala ni. Sebab itu di antara kegusaran mereka tuan-puan sekalian untuk menerima dakwah Nabi SAW, untuk menerima Islam yang Nabi bawa ialah side ataupun impact ekonomi kepada mereka. Nanti tak lakulah berhala. Ya, kita semua ni jual berhala. Tak ada orang nak beli berhala. Okey, jadi ketakutan mereka tu ketakutan terhadap apa? Terhadap ekonomi, terhadap rezeki. Nanti kita akan kaitkan dengan ayat 20 dan 21, ya, surah Al-Mulk. Ini adalah dua keadaan, ya tuan-puan sekalian, yang menyebabkan orang-orang, ya, Yahudi, orang-orang kafir Quraisy tak senang dengan Nabi SAW. Bahkan kita tengok macam mana Abdullah bin Ubay bin Salul yang menjadi pemimpin kaum munafik ketika itu tuan-puan sekalian, dia terlalu dengki dan iri hati dengan Nabi SAW. Sebab bila Nabi datang ke Madinah, ya, impian Abdullah bin Ubay bin Salul untuk menjadi pemimpin Madinah ketika itu dilihat telah dicabar, ya, dengan kedudukan, dengan pengaruh yang dibawa oleh Nabi SAW. Jadi ini ketakutan dan kebimbangan mereka. Sebab itu dalam ayat yang ke-20, 21, ya tuan-puan sekalian, maka Allah bertanya kepada semacam satu pertanyaan kepada orang-orang kafir ini. Siapakah yang akan menjadi bala tentera bagi kalian yang dapat membela kalian selain Allah yang Maha Pengasih? Orang-orang kafir itu hanyalah dalam keadaan tertipu. Atau siapakah yang dapat memberi kalian rezeki jika dia menahan rezekinya, bahkan mereka terus-menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri daripada kebenaran. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, kalau kita nak lihat penjelasan ayat ini dengan melihat kepada ayat-ayat yang lain, kita boleh lihat ataupun rujuk pada surah Al-An'am ayat yang ke-17. Ya, ayat yang ke-17 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Sadaqallahul Azim. Al-Mulk, surah Al-Mulk yang menggambarkan keagungan, kekuasaan penuh mutlak milik Allah Azza wa Jalla. Pada ayat yang ke-17 surah Al-An'am, Allah bertanya, ya Allah berfirman, dan jika Allah menimpakan suatu bencana kepada kamu, tidak ada yang dapat menghilangkannya selain Dia. Dan jika Dia mendatangkan kebaikan kepadamu, maka Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadi pada ayat yang ke-17 surah Al-An'am ni tuan-puan, nak menggambarkan lagi dan lagi betapa hebatnya kekuasaan Allah. Kalau Allah nak timpakan bencana, kemudaratan kepada seseorang, tuan-puan sekalian, tidak ada satu kuasa lain pun yang dapat menghilangkan kemudaratan itu, mencegah kemudaratan itu selain Allah. Ini akidah kena jaga baik-baik. Ya, ini kita punya akidah tauhid, keyakinan yang kena betul-betul mukhlishan lahuddin, yang tulus sangat, hanifah, yang betul-betul ikhlas, tulus, suci. Nak kita pelihara baik-baik. Apa dia? Tidak ada orang boleh memberikan kemudaratan kepada kita kecuali dengan izin Allah. Dan kalau Allah yang nak menurunkan satu keadaan, satu bencana, satu kemudaratan kepada manusia, tidak ada yang dapat menghalangnya selain daripada Allah Azza wa Jalla. Habis tu Ustazah, kalau orang tu pergi makan ubat, kalau orang tu jumpa doktor, kalau orang tu berikhtiar, ya, kalau orang tu senam apa semua tu, itu apa pula? Tuan-puan sekalian, kita kena faham. Ya, kita kena faham bagaimana nak membezakan di antara kerja hati, amalan hati dengan ikhtiar yang kita buat secara zahir, secara lahir.
Ustazah mencadangkan juga tuan-puan untuk mengikuti kajian hikam kita. Kuliah hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kat situ ada banyak juga perkara kita kaitkan dengan akidah. Kita akan cuba perhalusi, perdalami dengan mengaitkannya dengan perbincangan akidah tauhid supaya murni akidah tauhid kita. Yang kita makan ubat tu macam mana? Tuan-puan, kita makan ubat itu jalan ikhtiar. Ya Allah suruh kita berikhtiar. Likulli syai'in sababa. Untuk setiap sesuatu tu ada sebab musabab. Boleh jadi ubat jadi asbab. Boleh jadi jumpa doktor jadi asbab. Tapi yang menyembuhkan bukan doktor. Yang menyembuhkan bukan ubat. Ada orang tanpa makan ubat boleh sembuh dengan izin Allah. Ada orang makan ubat 30 tahun tak sembuh. Juga dengan ketentuan Allah. Jadi masa kita berikhtiar, ikhtiar kita itu ibadah. Ikhtiar kita itu satu benda yang terpuji, yang Allah suka. Dan kita berikhtiar, kita makan ubat sebab nak dapatkan kecintaan Allah. Kasih sayang Allah. Kerana Allah tengok kita berusaha untuk sehat. Supaya sehat tu boleh kita gunakan untuk jadi manusia yang taat kepada Allah. Yang bermanfaat. Tapi sebab tu tuan-puan sekalian, masa kita makan ubat, masa kita berikhtiar, akidah kita apa, i'tikad kita apa? I'tikad kita adalah sakit ini datang daripada Allah. Baik mudarat, baik manfaat datang daripada Allah. Tidak akan berlaku kalau bukan dengan izin Allah. Tidak akan terhalang kalau bukan dengan halangan Allah. Jadi penyerahan pada akidah, pada jiwa kita, keyakinan kita, totally tuan-puan sekalian, 100%. Sungguh-sungguh kepada apa? Kepada Allah. Jadi kita berikhtiar dalam keadaan yang tenang. Kita tak mempersoalkan, ya Allah, kenapa ni ya Allah? Aku usaha 5 tahun tak sihat-sihat. Kawan aku makan ubat 3 hari terus sihat. Kenapa ni ya Allah? Kita takkan persoalkan. Kenapa? Sebab kita berikhtiar sebagai jalan ibadah. Sebagai mengambil asbab. Tapi pergantungan, keyakinan, jiwa kita adalah dengan Allah Azza wa Jalla. Kita selalu yakin Allah menentukan yang terbaik kepada kita. Kita selalu yakin Allah menentukan saat sembuh kita adalah saat yang terbaik di sisi Allah Azza wa Jalla. Kita selalu yakin yang berlaku pada kita ini adalah afiah di sisi Allah. Kesejahteraan untuk kita. Walaupun nampak belum sihat, walaupun nampak belum kaya, walaupun nampak belum elok lagi rumah tangga kita yang berantakan. Tapi kita kena selalu yakin afiah itu ada bersama-sama dengan kita. Selama mana pokok pangkal yang kita pegang daripada awal ayat tuan-puan sampai sekarang, apa dia? Selama mana kita meyakini bahawa hidup kita ini adalah keupayaan, kemampuan, kesungguhan kita untuk mengembalikan jiwa raga diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita akan kembali kepada Allah. Kembali dalam banyak maksud tuan-puan sekalian. Pertama, kembali dalam maksud kita akan mati. Kita akan kembali kepada Allah. Tak ada orang yang hidup beribu tahun atas dunia, tak ada. Tak ada dah. Tak ada dah tuan-puan, orang-orang yang kita sayang ramai yang dah tak ada. Yang dah meninggal dunia, itu adalah sunnatullah. Ini hukum alam. Tak ada orang yang hidup sampai beribu tahun atau selama-lamanya. Akan mati. Mati ini simbolik kepada apa? Manusia akan kembali kepada Allah. Dia akan kembali. Roh dia akan menghadap Allah. Akan mulai perjalanan jeni untuk bertemu dengan Allah. Roh kita tuan-puan sekalian. Itu satu. Kembali kepada Allah dalam maksud kematian. Sama ada kita nak ataupun tak nak, rela ataupun tak rela. Sampai waktu benda itu akan berlaku. Tidak cepat sesaat dan tidak lewat sesaat. Dan ia menjadi rahsia yang besar. Tak ada siapa di antara kita yang tahu bila dia akan mati. Allahu Akbar. Betul-betul menjadi rahsia Allah. Dan kita akan kembali. Sama ada kita suka, tak suka, rela, terpaksa, akan kembali. Yang kedua, kembali kepada Allah dalam maksud apa? Kembali kepada Allah dalam maksud hati kita ini kita kembalikan kepada Allah dengan jalan menyucikan hati kita dengan taubat ataupun taubatan nasuha. Kita taubat nasuha. Kita istighfar banyak-banyak, kita muhasabah diri, bawa balik hati ni di atas landasan, ke mana nak dihadapkan hati, ke mana kiblat hati kita sepatutnya, kita kembalikan balik. Jangan gelincir. Kiblat hati kita kepada Allah. Tujuan hidup kita kepada Allah. Ilahi, anta rajai, anta maqsudi, waridaka, matlubi. Ini munajat para awliya illah. Tuhanku, ilahi, anta rajai, engkaulah harapanku. Anta maksudi, engkaulah tujuanku. Waridaka matlubi, dan keredaanmu itulah satu benda yang aku nak sangat daripada kamu. Jadi ada dua gambaran manusia yang kembali kepada Allah. Dan yang ketiga tuan-puan sekalian, satu lagi gambaran kembali kepada Allah adalah orang yang menunaikan haji. Masya Allah. Orang menunaikan haji. Labbaik Allahumma labbaik.
Kami siap ya Allah menerima panggilan kamu. Kita betul-betul langkah kita terlangkah kembali kepada Allah, bawa diri kepada Allah, bawa hati kepada Allah, bawa niat kepada Allah. Jadi tuan-puan sekalian, selama mana kita meyakini i'tiqad kita apa dia? Kembali kepada Allah, ya, hati kita tawajuh kepada Allah, maka berikhtiarlah, buatlah apa pun, ya, gerak-gerak lahir, kerja-kerja yang kita buat. Tapi dalam hati kita penuh dengan ketenangan, penuh dengan kedamaian, penuh dengan keyakinan, kesukaan, kebahagiaan, menyenangi apa saja yang Allah senang kepada kita. Ya, dan selalu itulah doa yang kita nak minta kepada Allah, ya tuan-puan. Ya Allah, jadikan aku ni, ya, berikan aku keyakinan yang mantap. Dengan keyakinan itu, aku senang dengan apa yang kau senang pada aku. Ya, aku redha dengan pilihan yang kau tentukan kepada aku. Ya, aku menikmati segala apa takdir yang kau tentukan untuk aku. Kerana apa? Kerana kita minta kepada Allah tadi, namanya keyakinan, iman, taqwa. Ya, yang hebat, yang boleh sampai kita rasa tenang dan damai. Walaupun dalam keadaan yang mungkin lihat secara zahir sakit, ya, mungkin secara zahir nampak miskin, nampak secara zahir susah, lepas satu-satu susah, lepas satu-satu ujian. Ya, nampak secara zahir rumah tangga berantakan, anak-anak macam-macam masalah, macam-macam hal. Tapi ketika mana hati kita kembali kepada Allah, bersama dengan Allah, mengingati Allah, bersandar dengan Allah, mengharap pertolongan dengan Allah, di samping kita berikhtiar, ya, menyempurnakan ikhtiar dengan sebaik-baiknya, Masya Allah tuan-puan sekalian, kita seharusnya hidup dengan bahagia. Ya, itu yang kita kena faham. Ya, menjaga betul-betul akidah kita, i'tiqad, ya, keyakinan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi pada ayat-ayat yang kita baca, demikianlah gambarannya. Ya, siapa yang boleh tolong kamu? Yang boleh, mana bala tentera kamu nak tolong kamu kalau bukan selain daripada Allah? Ya, seramai mana pun bala tentera yang kamu ada, tapi kalau Allah tak izin, semua tu boleh tertidur, semua tu boleh lemah, semua tu boleh terlupa. Tuan-puan sekalian, ya, Ustazah nak bawakan contoh bagaimana hebatnya, ya, bala tentera Allah, bagaimana hebatnya pertolongan Allah Azza wa Jalla. Okay, cuba kita tengok tuan-puan sekalian ketika mana peperangan Badar. Tengok masa peperangan Badar, Masya Allah. Tengok bagaimana orang-orang kafir ketika tu tuan-puan sekalian, 1,000 orang nak berlawan dengan orang muslimin, dengan orang Islam yang bersama dengan Nabi SAW, 300 orang. Ustazah harap tuan-puan, adik kakak, anak-anak semua, ya, dalam penceritaan yang Ustazah nak kisahkan balik semula ni, nak peringatkan ni, kita cuba menjiwai keadaan tu. Ya, cuba menjiwai. Pertama, bila sebut orang datang nak memerangi kita ni, dia bukan datang bawa pedang polisterin. Betul kan ya, Mar, ya? Dia bukan datang lenggang kangkung. Bukan pondan-pondan, bukan makna kata, apa pula yang pondan ni? Minta maaf cakap, ya. Maknanya bukan orang yang apa, makna yang dihantar ni laki-laki gagah perkasa. Tu maksud Ustazah. Laki-laki gagah perkasa, tuan-puan sekalian. Dengan senjata-senjata yang sudah yang sudah diasah. Kok pedang tu bukan pedang tumpul, pedang berkilat. Kalau boleh sekali sebat je kepala musuh ataupun kepala orang yang dilawan ni, sekali sebat je, maknanya biar berguling kepala. Allahu Akbar, subhanallah. Macam tu gambaran orang pergi perang. Supaya tuan-puan boleh gambarkan, tiba-tiba tentera, tiba-tiba orang kafir Quraisy Mekah ni, ya, delegasi dia asal 700 tambah 300 jadi 1,000, datang nak serang Nabi SAW dengan orang Islam. Mereka salah tanggapan. Nabi bukan nak memerangi mereka. Ya, Nabi nak ambil hak mereka daripada harta benda yang mereka dah ambil, rampas masa kat Mekah. Jadi mereka salah faham. Ya, kekeliruan bercampur dengan, bukan sebab salah faham sangat tuan-puan, bercampur dengan dendam kesumat, kedengkian, kebencian, kemarahan kaum kafir Quraisy terhadap Nabi SAW dan seluruh kaum muslimin. Bercampur dengan tu. Jadi nak jadi sebab je lah. Campur dengan marah, campur dengan dendam, datanglah mereka dengan 1,000 orang tuan-puan sekalian dengan segala missionary, segala persenjataan yang lengkap. Sedangkan Nabi SAW dengan 300 tentera, 300 orang Islam yang sempat dikumpulkan ketika itu, tidak langsung menyiapkan diri untuk sebuah peperangan. Bukan nak perang. Jadi tak ada pun nak asah-asah senjata, nak kumpul senjata, nak training ke, nak buat latihan ke, tak ada. Jadi mereka datang dalam keadaan
Ya, maknanya nak bertembung dengan tentera kafir Quraisy dalam keadaan rasa macam boleh ke ni, ya, senjata pun tak cukup, orang tak ramai. Boleh bayang tuan-puan macam mana rasanya. Tetapi subhanallah, satu kekuatan ampuh yang mereka ada ialah mereka bersama dengan pertolongan Allah. Sebab tu Allah tanya pada orang kafir Quraisy, kamu ada apa? Kamu cukup ke bala tentera kamu? Kamu cukup ke persiapan kamu yang akan membantu kamu? Allah tanya balik kepada orang-orang kafir tu, tuan-puan sekalian. Okay, kembali kepada cerita Perang Badar tadi. Jadi bila orang-orang Islam bersama dengan Nabi SAW tengok ramainya orang-orang kafir Quraisy, tuan-puan, tengok pula pada pihak tentera muslimin yang bersama dengan Nabi SAW, ada 300 orang je. Macam mana rasanya? Rasa macam-macam juga. Tetapi kekuatan yang Allah bekalkan adalah kebersamaan mereka dengan pertolongan Allah, dan itu menjadikan jiwa mereka kuat dan gagah. Perkara ini dijelaskan oleh Allah dalam surah Ali Imran ayat ke-123. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Dan sungguh Allah telah menolong kalian dalam perang Badar padahal kalian dalam keadaan yang lemah. Itu gambaran yang Allah sebut. Memang waktu itu keadaan tentera ataupun keadaan muslimin ketika itu memang dalam keadaan yang lemah. Lemah persenjataan, lemah persiapan, tuan-puan sekalian. Tetapi apa dia? Allah sebut dengan jelas dalam ayat ini, Allah tolong kalian. Tak kiralah kalian lemah ke, kalian kuat ke, kalian tak ada apa ke, ada ke, tak kiralah. Yang penting apa dia? Ketika mana kalian bersama dengan pertolongan Allah, lihat bagaimana kemenangan bersama dengan kalian. Lihat bagaimana kekuatan dan kehebatan bersama dengan kalian. Lihat bagaimana kehebatan, kejayaan bersama dengan kalian. Maka apa? Fattaqullah. Maka bertakwalah kamu kepada Allah. Masya Allah, tuan-puan sekalian. La'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu jadi orang bersyukur. Masya Allah, subhanallah. Maksud dia apa? Dalam keadaan ni kita ambil, kita bawa ayat tu, kita cuba nak memahami dalam konteks kehidupan kita sekarang begini. Kita ni lemah, kita lemah. Kita mungkin tengok orang lain kuat. Bestnya orang lain duit banyak, contoh. Bestnya orang lain, suami dia baik. Okeylah, kita rasa tu macam kekuatan lah. Bagusnya dia ada zuriat keturunan. Kita ni seorang-seorang, suami pun tak ada, anak pun tak ada. So kita nampak diri kita ni lemah sangat. Anak tak ada, suami tak ada, harta tak ada. Lemahnya kita. Subhanallah, ada afiah tak pada lemah tu? Ada kesejahteraan tak pada lemah tu? Ada, tuan-puan. Bahkan mungkin lebih baik daripada orang yang merasakan diri dia kaya, diri dia kuat, diri dia ada semua. Sebab apa? Sebab kita bukan nak tengok pada proses tu semata-mata, tuan-puan. Kita nak tengok pada akibah dia, hujung jatuh dia. Perjalanan tu. Bukan nak tengok pada proses semata-mata. Kita nak tengok ke mana kesudahan perjalanan tu. Itu yang kita nak sangat istiqamah, tuan-puan. Kita nak tahu ke mana hujung perjalanan tu. Balik pada contoh tadi, lemahnya saya tak ada keturunan pun. Saya tak kahwin pun, saya tak ada anak pun. Kalau kahwin pun tak ada anak. Tapi ketika mana kita rasa lemah tu, tuan-puan sekalian, menyedari kelemahan tu, tiba-tiba kita rasa membawa kita untuk ingat kepada Allah, bergantung dengan Allah. Mungkin aku tak ada anak, tak ada keturunan, tapi hidup mati aku ditentukan Allah. Boleh jadi saja aku tak sempat tua pun. Duk risau macam mana tua besok anak tak ada. Tapi di sisi Allah, Allah Maha mengetahui tak sempat tua pun kita. Tak payah nak risau tua. Sebab apa tak sempat tua? Umur 40 mungkin dah sampai habis dah, hujung hayat dah. So tak payah nak risau tua yang nanti siapa nak jaga. Tak apa. Sampai umur 40 mungkin kita dah meninggal. Allah berikan kita keyakinan. Allah berikan kita kelapangan. Allah berikan kita semangat, tuan-puan. Tak apa. Serah daripada Allah. Tawakal pada Allah. Allah yang menentukan kehidupan kita. Allah sebaik-baik hafizah. Sebaik-baik yang memelihara. So kita dapat kekuatan dengan apa? Kebersamaan kita dengan Allah. Ingatan kita kepada Allah. Keteguhan. Keyakinan kita kepada Allah.
implikasi daripada itu ada lagi tuan-puan, Masya Allah. Kebaikan datang dengan kebaikan lagi. Apa dia? Bila kita rasa, ya Allah, Allah berikan kita kekuatan semangat, kekuatan keimanan, kekuatan keyakinan, sampai rasa lapang-lapang je, tak payahlah teruk-teruk sangat nak fikir semua tu. Ya, berbahagia je, bergantung diri dengan Allah. Lalu perasaan itu tuan-puan, nikmat yakin tadi ditambah lagi dengan apa? Datang lagi nikmat, namanya nikmat taqwa. Nikmat taqwa. Semakin berhati-hati dalam hidup dengan apa saja yang menjadi kesukaan Allah ataupun kemurkaan Allah. Itu taqwa. Semakin berhati-hati. Sebab Allah maha baik dengan kita. Allah dah bantu kita dengan keyakinan. Allah dah bantu kita dengan pertolongan-pertolongan Allah. Allah dah bantu kita dengan melapangkan hati kita. Maka apa yang kita nak tambah? Pintu apa yang kita nak masuk? Bekalan apa yang kita nak bekal? Taqwa. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Tuan-puan bertakwa, tambahkan takwa lagi. Apatah lagi kalau orang yang sudah diberikan nikmat, tuan-puan. Nak anak dapat anak, nak pasangan dapat pasangan. Ya, rezeki Allah mudahkan. Semuanya Allah mudahkan, tuan-puan. Kita sedang diuji oleh Allah untuk melihat hati-hati yang kembali. Yang penting adalah ketakwaan. Fattaqullah, maka bertakwalah kamu kepada Allah. Semua ini, bekalan-bekalan ini adalah ramuan, bahan, instrumen yang sangat penting untuk membawa kita kepada apa? Journey kita ni nak bawa ke mana? La'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa di sisi Allah. Jadi perjalanan kita ni, journey kita ni tuan-puan, nak jadikan kita manusia bersyukur kepada Allah. Afala akunu 'abdan syakura. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang hidup baginda dilimpahi nikmat, terpilih, dipilih oleh Allah, menjadi kekasih Allah. Tapi kemudian kita tengok macam mana hebatnya ketakwaan dalam hidup Nabi SAW, dalam jiwa Nabi. Tengok macam mana Nabi punya takwa. Ya? Tengok siang Nabi macam mana dengan jihad, dengan dakwah, dengan amar ma'ruf nahi munkar, dengan mengelolakan sebuah negara, pemerintahan. Tengok siang dan malam Nabi, tengok malam Nabi. Nabi ruhban fil lail, rahib di waktu malam. Ya, dengan tangisan Nabi, dengan ibadah Nabi, dengan munajat, dengan doa Nabi. Dan ketika mana ditegur, ditanya oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Nabi menjawab, afala akunu 'abdan syakura. Apakah aku tak nak jadi hamba Allah yang bersyukur? Jadi journey kita ni, ya, perjalanan kita ni tuan-puan sekalian, nak jadi hamba Allah yang bersyukur. Ya, tak kiralah macam mana keadaan kita sekarang, yang kita nak bersama dengan kita, yang kita harap apa dia? Kita bersama dengan pertolongan Allah. Walaupun saat kita melihat diri kita, aku tak ada apa, ya Allah, aku jahil, aku bodoh, aku miskin, aku tak ada pengaruh, aku tak ada jawatan, aku tak ada siapa-siapa pun. Tapi ketika mana Allah bersama dengan kita, kita bersama dengan pertolongan Allah, maka subhanallah tuan-puan sekalian, itulah keberuntungan dan kejayaan. Sebab kita nak belajar daripada apa? Daripada ayat Quran, tadabbur ayat Quran, dan daripada sirah junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada masa yang kaum muslimin rasa macam lemah sangat, 300 orang je banding kat depan tu punyalah ramai, tapi Allah tolong ya tentera muslimin yang bersama dengan Nabi SAW. Ketika itu Nabi SAW berdoa kepada Allah, ya, sampai Nabi sebut dalam doa tu, kalau kamu tak tolong, tak bantu kami pada hari ni, ya Allah, kamu takkan disembah lagi. Makna kata habislah, lumpuhlah, habis dah kerja aku, tak boleh nak pergi dah. Ya, sebab apa? Sebab ini adalah yang maknanya satu pertempuran, ya, yang sangat hebat di antara orang-orang Islam dengan orang-orang kafir Quraisy. Dan Allah mengabulkan doa baginda Nabi SAW. Ini kehebatan doa. Kalau kita tanya, saya ni lemah Ustazah, tak ada apa benda. Ustazah pun boleh cakap macam tu juga. Ustazah pun lemah, tak ada apa benda, ya Allah, ya Tuhan. Ya. Dapat cakap sikit-sikit pun Allah bagi kemampuan tu, Allah bagi. Kalau Allah ambil suara je, tak boleh cakap dah. Dia dapat keluar idea pun, dapat sikit-sikit sampaikan ilmu pun, Allah yang bagi ilmu tu. Ya, kalau Allah bagi macam-macam penyakit, waliyazubillah, dekat otak ni tuan-puan sekalian, tak boleh apa dah. Tak ingat, lupa, tak faham. Ya, subhanallah, ada orang yang tuan-puan kena penyakit bipolar disorder. Ustazah ada beberapa kes ya, cuba membantu untuk orang-orang yang dah didiagnose bipolar disorder. Ya. Maknanya otak mereka dah tak boleh nak berfikir cara macam kita. Duduk dengan dia tuan-puan sekalian, semua cakap kita dia iakan.
Ustaz kata dengan dia, kita begini, dia jawab balik, ya betul-betul Ustazah, betul-betul. Semua jawab kita cakap tu dia iya kan. Dia sakit tuan-puan. Ya Ustaz kata, kena sabarlah, gini. Semua betul Ustazah, betul. Dia tambah lagi pula apa yang dia faham. Dia tambah lagi. Tapi adakah dia betul-betul faham apa yang kita cakap? Tak. Lepas 2 minit kan dia keliru balik. Lepas 5 minit kan dia confuse sangat. Lepas 10 minit kan dia lupa balik. Ya Allah, kesiannya tuan-puan. Allah boleh buat seseorang tu macam tu. Dan bersyukurlah ketika mana kita boleh ada akal yang boleh memahami. Gunakanlah akal kita cari ilmu. Gunakanlah akal kita untuk memahami Quran. Memahami ilmu yang mendekatkan diri kita pada Allah. Ada orang tak boleh nak faham. Sebab apa? Allah dah bagi penyakit. Bipolar disorder. Ada yang kena meningitis tuan-puan. Masuk kuman dalam otak. Tak nak faham dah. Tak boleh nak berfungsi dah otak tu. Allahu Akbar. Bersyukurlah kita. Kita rasa kita lemah ya tuan-puan, tapi Allah berikan kita ada satu perkara yang sangat kuat, namanya senjata. Apa senjata kita? Doa. Dan Nabi telah buktikan. Tengok Nabi berdoa. Orang kafir Quran nak doa kat siapa? Ya, orang-orang kafir nak doa kat siapa? Mana kekuatan doa kamu? Kamu tak beriman pada Allah, kamu tak yakin pada Allah. Nabi, kita orang Islam, kita beriman dengan Allah, kita yakin dengan Allah, kita ada kekuatan namanya doa. Nabi berdoa, maka Allah jawab tuan-puan dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Sadaqallahul azim. Subhanallah, Masya Allah. La ilaha illallah. Allah jawab terus. Apa jawapan Allah? Ingatlah ketika kalian memohon pertolongan kepada Tuhan kalian, lalu diperkenankan olehnya bagi kalian, sungguh aku mendatangkan bala bantuan kepada kalian dengan 1000 malaikat yang datang murdifin, bertalu-talu, berbondong-bondong, bertali arus. Masya Allah. Allah ada tentera yang tak nampak dengan mata kasar tuan-tuan. Apa sangatlah 1000 orang kafir Quraisy. Apa sangatlah 10,000 orang kafir yang bertembung dalam peperangan dengan umat Islam. Apa sangatlah segala missionary, orang-orang yang memusuhi Islam. Ya, yang sekarang ni maknanya kita kata kemodenan di tangan mereka, teknologi di tangan mereka. Ya, sebelum kita pandai Facebook, dah lama dah dia orang pakai Facebook segala macam ni. Ya, kita ni selalu dapat yang orang kata apa, orang Kelantan kata orang ngelah lah, orang belakang-belakang. Dia orang dah advance lagi. Ya, berapa banyak dah dihantar dia punya roket, dia punya satellite dekat atas angkasa sana. Ya, hampir segala kemodenan teknologi ni Allahu Akbar, Allah berikan. Maknanya pandai, hebat sungguh orang-orang yang menentang Islam. Ya, musuh-musuh Islam ni dibagi kepandaian tu tuan-puan. Tapi ingat, kita ada satu senjata yang dia tak ada. Kita ada satu kekuatan yang musuh tak ada. Apa dia? Kekuatan doa. Ya, kekuatan doa ni kalau pada orang yang dizalimi lagi hebat tuan-puan. Kalau pada orang yang dizalimi, doanya mustajab, dijamin. Ya, doa yang tak tertolak, doa orang yang dizalimi. Ya, doa ibu ayah kepada anak-anak. Masya Allah, doa pemimpin yang adil. Ya, doa yang mustajab tuan-puan sekalian. Ya, jadi kekuatan doa tu Nabi tunjukkan, Nabi berdoa dan Allah jawab. Kami sambut doa itu, kami mustajabkan doa itu. Lalu Allah hantar bala tentera yang jauh lebih hebat, bukan dibanding dengan tentera tadi, tentera musyrikin, iaitu 1000 malaikat yang datang berbondong-bondong. Ya, ada yang menyatakan 3 fasa malaikat tu datang. 3 fasa. Ada yang mengatakan sekaligus. Ada yang kata sekali satu fasa 1000, maknanya 3000 malaikat. Dan apa yang Allah buat kepada mereka, kepada orang-orang Islam, nak bantu orang Islam supaya boleh berdepan dengan musuh ketika itu dalam peperangan Badar, iaitu Allah bagi pandangan mereka tu keliru. Bagi pandangan mereka tu maknanya tak nampak benda yang real. Sebenarnya betul, tentera musyrikin ada 1000, tapi orang Islam pandang tentera musyrikin ni nampak kecil je. Nampak sikit je. Tapi tentera musyrikin pandang orang Islam yang 300 ni terlalu ramai. Terlalu ramai. Ya. Dalam surah Ali Imran ayat 13 Allah sebut, sungguh
telah ada tanda bagi kalian pada dua golongan yang berhadap-hadapan. Satu golongan berperang di jalan Allah dan satu lagi orang kafir yang melihat dengan mata kepala mereka bahawa golongan muslimin itu berlipat kali ganda, 2 kali lipat mereka. Maknanya nampak macam tentera muslimin ni macam ada 2,000 orang. Ramai, beribu-ribu. Allah menguatkan dengan pertolongan Allah bagi siapa yang dikehendaki. Sungguh pada yang demikian itu terdapat pelajaran, peringatan bagi orang-orang yang mempunyai penglihatan mata hati. Jadi tuan-puan sekalian, ya dalam bab pertolongan, dalam bab rezeki tadi, ya percayalah dengan Allah. Yakinlah dengan Allah. Ya tak ada yang boleh memberi kecuali Allah. Janganlah dirisaukan sangat. Jangan jual dunia semata-mata kerana nakkan, semata-mata kita bersandar kononnya kita nak rezeki. Kita nak duit, nak harta, ya nak macam-macam lah, macam-macam kita nak dan kita jual agama kita. Kita jual keyakinan kita, kita jual iman kita ya. Semata-mata pulangan dia harta benda, wang ringgit, jawatan. Jangan. Jadi manusia ada prinsip tuan-puan sekalian. Ya. Ini kita cakap pada semua lapisan kita, termasuk Ustaz cakap pada diri sendiri. Jadi manusia ada prinsip. Malam-malam tolong bangun, fikir, aku ni manusia yang boleh dijual beli ke? Ya, aku ni manusia yang ada prinsip ke tak ada? Aku ni manusia yang boleh digantikan iman dengan apa? Dengan pengaruh ke? Aku ni adakah manusia yang boleh digantikan iman dengan duit RM1,000 ke? Ataupun kita ada prinsip. Apa dia? Kita mesti bawa diri kita sesuai dengan apa yang disukai, diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla dan ditunjukkan kuduahnya oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau untuk orang kafir, ya tuan-puan. Macam contoh orang kafir Quraisy tadi Allah tanya, siapa boleh bagi rezeki kat kamu? Ya. Dan siapa boleh bagi rezeki kalau Allah tahan? Ya, dia nak jual berhala tadi kan. Kembali pada cerita tadi tak nak beriman dengan Nabi ni, tak nak beriman dengan Muhammad SAW. Ya, ini Uzah pinjam macam cakap orang belah sana lah kan. Maknanya dia sebut nama Nabi kita Muhammad ni nama Muhammad je kan ya. Jadi kata tak nak beriman. Kenapa? Nanti nak jual berhala tak boleh. Sebab Nabi kita Muhammad SAW ni maknanya bawa manusia beribadah tauhid kepada Allah. Bukan berhala-berhala tak pakai dah, tak guna dah. Macam mana kita nak jual berhala? Jadi macam tu soalan Allah tanya, siapa yang boleh bagi kamu rezeki kalau Allah tahan? Jadi soal duit kamu, mata pencarian kamu, ekonomi kamu bukan sebab kamu jual berhala. Ya? Jadi kamu boleh dapat je rezeki, boleh dapat je duit, pencarian, nafkah apa segala macam. Ya, sebab yang bagi rezeki ni Allah. Allah boleh datangkan jalan lain untuk kamu. Jadi sepatutnya kamu tak berlaku sombong, kamu tak mendustakan Nabi SAW, kamu patutnya beriman. Ya, sebab Nabi depan tu tuan-puan. Cuba bayang Nabi kat depan tu. Kita, Nabi tak ada depan kita kan. Alhamdulillah Allah bagi kita iman tuan-puan. Kita boleh percaya. Ya, percaya dengan apa yang Nabi bawa. Tolonglah bersyukur. Nabi tak ada pada depan mata kita. Ya, kita dengar-dengar cerita je. Kita dengar-dengar je. Dengar hadis, riwayat-riwayat ni. Ya, kita dengar je. Kita baca Quran. Ya, kita pegang apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, iaitu apa yang Allah beri kepada Nabi, iaitu Al-Quran. Kita tak pernah tengok Nabi, tak pernah bercakap dengan Nabi, tak pernah jumpa Nabi. Tapi Alhamdulillah, Allah pilih kita untuk apa? Untuk memiliki iman. Allah hiaskan iman dalam hati kita untuk percaya dengan apa yang Nabi bawa. Bersyukurlah tuan-puan sekalian. Ya, itu pertolongan Allah kepada kita. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Bertakwalah kita kepada Allah. Mudah-mudahan kita jadi hamba yang bersyukur. Tapi orang kafir Quraisy tu, depan tu Nabi, anak saudara lagi, ya, sepupu lagi, saudara mara, kawan kerabat lagi Nabi tu dengan mereka, ya. Tapi mereka tak beriman pun pada Nabi. Takut dengan masalah pangkat, takut dengan masalah duit dan sebagainya. Jadi tuan-puan sekalian, ya, ketika mana menghuraikan ayat 21 ni kan, Mar nampak gaya macam tak boleh habis malam ni. Ya, okey. Bila cakap pasal ayat 21 ni, ada satu soalan, ya, ada seorang alim tu telah bertanya kepada anak murid dia. Dia tanya, dia kata, apakah benda yang paling berharga sekali dari sudut fizikal lah, maknanya boleh nampak dengan mata apa semua, benda yang paling berharga sekali dekat atas muka dunia ni.
Ya, pertama, contohlah ini Ustaz tambahlah ni ya, nak bagi penerangan, nak bagi faham. A, contohnya A, emas permata, intan belian A. B, minyak dalam tanah, minyak kan. Lagi apa lagi nak cakap? C, air. Jadi cuba bayangkan ya tuan-puan sekalian, kalau orang tu dia dapat miliki semua intan belian emas permata dalam bumi itu. Agak-agak dia jadi orang kaya tak? Dia punya semua yang ada. Kita mungkin fikir kaya lah dia sebab antara benda paling berharga bernilai kan atas muka bumi ni emas lah kan, ya emas. Dulu pun kita pakai dinar emas kan, ya. Okey, emas. Yang B tadi apa? Petroleum, minyak, ya, galian. Bayangkan kalau ustazah yang punya semua petroleum tu, galian tu. Ustazah CEO syarikat satu dunia mesti rujuk, mesti beli kat ustazah. Orang atas sekali mesti ustazah kaya raya, bilioner ya. Kalaulah ustazah dapat minyak tu. Ataupun kalau air tu semua milik ustazah. Maknanya Allah bagi kat ustazah air tu semua kena rujuk ustazah ya, masya-Allah. Kaya sungguh ustazah. Nah, kita mungkin ini gambaran ustazah bagi ya. Atau jawapan yang D ada yang lain. D ni ada yang lain. Jadi jawapan dia apa dia? Nadiatul Husna. Apa dia Salina? Jawapan dia A ke B ke C ke D? Puan Faizah, adik Faizah ke? Apa jawapan dia? A, B, C, D. Tanya Kak Mar lah, Mar. Mar, jawapan dia A ke B ke C ke D, Mar? D kot Ustazah, ada yang lain. Mar kata jawapan dia D. Syafidah Nuri kata B. Tiba-tiba kata A. Ija kata D. Maisarah kata D. Okey, tak apa. Ya, semua jawapan tu Ustazah hargai sangat yang sama-sama ya menjawab. Ni kalau cikgu-cikgu online ni memang suka ni pelajar-pelajar yang jawab soalan. Okey, alhamdulillah. Baik, jawapan dia D. Mesti ada yang lain. Tak mungkin emas, tak mungkin petroleum galian, tak mungkin air. Walaupun tiga perkara yang kita sebut tadi memang hebat betul lah. Ya, memang itu pada paling bernilai ya dalam hidup ni. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian ada satu yang Allah sebut dalam Quran yang menggambarkan betapa bernilainya yang satu ni. Kena jaga elok-elok. Ya, yang satu ni. Jangan jauhkan jarak kita dengan yang satu ni. Cuba dapatkan yang satu ni. Apa dia? Mari kita melihat kepada surah Al-Anbiya ayat 105. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Sadaqallahul Azim. Surah Al-A'raf pula ayat 128. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Baik, Sadaqallahul Azim. Tengok pada ayat yang pertama, Al-Anbiya ayat 105. Dan sungguh telah kami tulis di dalam Zabur setelah tertulis di dalam Az-Zikr, yakni Lauh Mahfuz, bahawa bumi ini akan diwarisi oleh para hamba-Ku yang saleh. Tuan-puan sekalian, siapa yang akan mewarisi bumi ini? Allah nak bagi pada siapa bumi ini? Bila sebut bumi ini, baik petroleumnya, baik emasnya, baik airnya, baik bangunannya, baik segala-galanya tuan-puan, Allah akan warisinya kepada hamba Allah yang saleh. Maka apakah yang paling berharga? Ya, siapakah yang paling berharga tuan-puan sekalian di atas muka bumi ini yang kita kena cuba mendekatkan diri kita dengan ini ataupun kita jadi golongan itu? Apa dia? Iaitu orang-orang yang saleh di atas muka bumi ini. Allah akan bagi kepada mereka, Allah akan mudahkan kepada mereka. Ya, subhanallah tuan-puan sekalian, bahkan ya kalau kita tengok
Kita tengok balik semula, banyaklah ayat-ayat tu, ya Ustaz tak sempat nak cakap semua kan ya. Maknanya dengan adanya orang-orang yang soleh di atas muka bumi ini, tuan-puan sekalian, Allah mudahkan rezeki satu dunia ni. Adanya orang-orang yang soleh. Ya, yang dalam laut keluar, yang atas langit turun. Subhanallah, adanya orang-orang yang soleh. Sebab bumi ni Allah wariskan kepada siapa? Kepada ibadiyas salihun, kepada hamba-hambaku, yakni hamba-hamba Allah yang salih. Demikian tadi pada surah Al-A'raf. Bersabarlah, mohonlah pertolongan kepada Allah dan bersabarlah. Sesungguhnya bumi ini milik Allah. Allah wariskan bumi miliknya ini kepada siapa saja yang dikehendaki, dan kesudahan yang baik adalah kepada orang-orang yang bertakwa. Jadi Masya Allah, khazanah, perbendaharaan, benda paling hebat yang ada di atas muka bumi ini, khazanah paling hebat, perbendaharaan paling hebat adalah kewujudan, kehadiran orang-orang saleh di atas muka bumi ini, tuan-tuan sekalian. Hebatnya ada orang-orang saleh. Ya, Masya Allah. Banyak benda lah ya, syafaat dapat daripada orang saleh ni. Apatah lagi kalau ya hamba-hamba saleh ni di kalangan para anbiya, para aulia, para syuhada, ya. Jadi kata orang alim tadi, ketahuilah kekayaan terbesar yang dimiliki alam semesta adalah keberadaan orang-orang saleh serta zikir dan tasbih semua makhluk yang memuji kebesaran Allah. Untuk mereka lah semua rezeki itu Allah anugerahkan. Masya Allah, subhanallah. Ya, tuan-puan sekalian, Ustazah nak bacakan satu sabda Nabi SAW, maksud dia yang hadis riwayat Nasa'i. Sulaiman bin Yasar pernah meriwayatkan sabda Nabi SAW. Suatu hari Nabi Nuh berkata kepada anaknya, Nabi Nuh alaihissalam berkata kepada anaknya, aku berwasiat kepadamu sesuatu yang ringkas saja agar kamu tidak lupa. Adapun dua perkara, aku mewasiat kepadamu dua perkara dan melarang kepadamu dua perkara. Jadi Nabi Nuh bagi wasiat yang ringkas. Supaya apa? Supaya tak lupa. Apa dia? Aku nak pesan pada kamu buat dua perkara dan aku nak larang pada kamu dua perkara. Adapun dua perkara yang kuwasiatkan kepadamu, hal itu sangat disukai oleh Allah dan makhluknya yang saleh dan akan sampai kepada Allah jua. Kedua, hal itu juga akan memperbanyakkan pahala untuk kamu sampai kepada Allah. Iaitu pertama, aku berwasiat kepadamu dengan La ilaha illallah. Kerana seandainya kalimah ini diletakkan di antara seluruh langit dan bumi, nescaya kalimah ini akan memecahkannya. Dan seandainya kalimah La ilaha illallah ditimbang dengan seluruh isi langit dan bumi, nescaya timbangan kalimah La ilaha illallah ini akan lebih berat. Maka pesanan pertama tadi apa dia? Wasiatkan dengan kalimah La ilaha illallah. Ianya ringkas tapi Masya Allah tuan-puan, jangan dilupakan kerana terlalu hebat. Kedua, aku berwasiat kepadamu dengan Subhanallah. Kerana kalimah ini adalah ibadahnya seluruh makhluk. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ibadah seluruh makhluk. Seluruh makhluk memuji Allah. Dan kerana keberkahan subhanallah ini, semua makhluk dikurniai rezeki oleh Allah Azza wa Jalla. Tiada satu makhluk pun yang tidak bertasbih kepada Allah Azza wa Jalla, tetapi kamu tidak memahami ucapan tasbih mereka. Sedangkan dua perkara yang aku larang yang aku larang kepada kamu ialah pertama, syirik kepada Allah. Dan yang kedua, takabbur, sombong, bongkak, ya. Kerana kedua hal ini akan menjauhkan kamu dari rahmat Allah dan kedua hal ini akan menjauhkan kamu daripada doa makhluk-makhluk yang saleh. Masya Allah tuan-puan sekalian. Ya, jadi mahal ya orang saleh atas muka dunia ni. Masya Allah.
Ya, dan kita ambil banyak sangat iktibar daripada hadis tadi. Ya, 2 kalimah kena jaga, la ilaha illallah dengan subhanallah. Dia subhanallah, dengan subhanallah tu menjadi rezeki. Ya, Allah limpahkan rezeki kepada makhluk di bumi. Dan jaga 2 perkara, jangan buat syirik dan juga takabur. Sebab apa? Menjauhkan daripada rahmat Allah dan menyebabkan kita tak termasuk dalam doa makhluk-makhluk Allah yang salih. Itu dia tuan-puan sekalian. Ya, yang kita nak fahami. Dan Ustazah pun Mar, ya, macam dah ada sakit tekak juga ni Mar ya. Masya Allah, pukul apa dah kita Mar? Dah pukul 10 ya. Kita tu ayat berapa Mar? Subhanallah. 1. Ayat 21, 22 ya. Nah, tak apa, insya-Allah pelan-pelan. Maaf ya, maaf semua. Saya tak dapat nak menghabiskan sampai ayat 30 ya. InsyaAllah tak apa, pelan-pelan. Nanti kita akan sambung pada ayat 22, 23 ataupun saya baca sikit ayat 20, 23 ya, dan kita ambil fahaman kesimpulan. Di mana ayat 22 dan 23 ni Allah menceritakan tentang ya nasib orang-orang kafir akhirat besok. Mereka akan berjalan dengan keadaan merangkak di atas wajah mereka. Ya, sedangkan orang-orang yang beriman akhirat besok berjalan dalam keadaan yang lurus. Jadi ini gambaran tuan-puan sekalian, di dunia orang kafir bengkok-bengkok jalan dia. Ya, orang beriman jalannya lurus. Akhirat besok orang kafir tuan-puan sekalian berjalan di atas wajah mereka, terbalik, menyelangkup. Orang beriman berjalan elok-elok aja. Ya, penuh dengan kemuliaan. Dan pada ayat yang ke-23, katakanlah, dialah yang menciptakan kalian. Jadikan pendengaran, jadikan penglihatan, jadikan hati nurani bagi kalian. Qalilan ma tashkurun, tapi sangat sedikit yang bersyukur. Masya Allah. Allah sebut kat sini tuan-puan, pendengaran, penglihatan dan juga jiwa, perasaan. Ya, adanya hati nurani. Tolonglah, gunakanlah 3 panca indera yang merupakan kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Gunakanlah penglihatan kita dengan sebaik-baiknya untuk kita sampai makin bertambah yakin dengan Allah. Ya, untuk kita memahami segala-galanya. Ya, untuk kita ma'rifatullah. Gunakanlah pendengaran kita sebaik-baiknya, mencari ilmu, ya, bergaul bersama dengan orang saleh. Gunakanlah hati nurani yang Allah berikan kepada kita. Hidupkan hati nurani. Tazkiyatun nafsi, sucikan hati supaya dapat qalbun salim. Semua ni akan menjadi kekuatan dalam journey kita tadi. Kita nak jadi apa tadi? Nak jadi orang bersyukur. Ya, Allah sayang sangat dengan orang bersyukur. Tapi tengok pada ayat ni pun lagi sekali disebut. Apa dia? Qalilan ma tashkurun. Sangat sedikit orang yang bersyukur. Allahu Akbar. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian, ya, min khilali tadabburina, ya, menerusi tadabbur kita kepada surah Al-Mulk ini, tuan-puan sekalian, dapat menjadikan kita manusia yang bersyukur kepada Allah. Jadi bila kita baca surah Al-Mulk tiap-tiap malam, kita jangan lupa di antara perhatian kita, ya, hasil daripada tadabbur kita terhadap surah Al-Mulk ni apa dia? Kita nak beristiqamah, nak berusaha, mohon pertolongan Allah, nak kebersamaan dengan Allah supaya kita berjaya termasuk dalam golongan orang-orang yang bersyukur. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, jadikanlah kami golongan yang sedikit. Siapa di golongan yang sedikit? Golongan yang bersyukur kepada Allah. Siapa golongan yang sedikit? Golongan muqarrabin, golongan yang dekat dengan Allah. Ya, thullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Ramai dulu orang-orang terawal, tapi yang last-last ni sikit sangat golongan ni. Jadi mudah-mudahan Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, jadikanlah kami termasuk dalam golongan yang sedikit itu ya Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim li wa lakum. Sebelum Ustazah akhiri dengan ucapan salam, ya, Ustazah nak maklumkan kepada semua sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak, tuan-puan sekalian, esok insya-Allah kalau tidak ada apa-apa halangan, ya, pukul 3 petang Ustazah ada live, ya, bersama anjuran Masjid Al-Mu'minun Subang Jaya ataupun USJ. Tajuk kita adalah Ashabul Yamin. Tajuk kita adalah Ashabul Yamin. Jangan sampai kita terlupa ya tuan-puan, terlepas pandang. Dia ada Ashabul Yamin, Ashabul Shimal,
ada golongan kanan, ada golongan kiri, dan ada golongan muqarrabun, golongan yang sangat dekat dengan Allah. Jadi kita nak tengok apa dia ashabul yamin, siapa dia ashabul yamin, supaya kita boleh mengambil pengajaran daripada pengetahuan kita terhadap ashabul yamin. InsyaAllah jam 3 petang esok boleh lihat menerusi Facebook Ustazah Nafizah Musa Official ataupun di Instagram Ustazah secara live, insyaAllah. Kembali kepada Mar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ya Allah, ya Tuhan, ku syukur kepada Allah kerana di antara ramai-ramai Allah memilih kita untuk mempelajari ilmu talaki pada malam ini. InsyaAllah lepas habis live ni kita boleh bawa balik 2 perkara pun dah cukup. Kalimah la ilaha illallah, subhanallah. Mulai malam ini kita hayati, kita nikmati 2 kalimah ini insyaAllah. Subhanallah, banyak sangat yang kita dapat aplikasikan dalam pengajian tadabbur ini. Kalau sebelum ini kita kurang faham apa yang kita baca, insyaAllah lepas habis tadabbur ini ia akan lebih membuatkan kita menghayati setiap kali kita baca surah Al-Mulk. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang menyertai pengajian live kita pada malam ini daripada awal pengajian sampailah saat ini. InsyaAllah kita akan sambung pengajian talaki surah Al-Mulk pada minggu hadapan. Okay, sebelum kita habiskan pengajian kita pada malam ni, ada 3 pesanan, ada 3 perkongsian daripada saya. Okay, yang pertama adalah bagi sahabat-sahabat puan-puan yang ingin mempelajari Asma Al-Husna, boleh dapatkan e-video Mihrab Coaching Asma Al-Husna, bertemakan Asma Al-Husna dengan harga promosi di link di post FB ini. Yang kedua adalah tuan-puan juga boleh dapatkan Al-Quran Follow the Line. Okay, kita tunggu poster seterusnya. Okay, Al-Quran Follow the Line. Al-Quran Follow the Line ni satu, maknanya ada 30 juzuk. Kita targetlah satu hari satu muka untuk tulis. Boleh hubungi nombor yang tertera di poster yang ada dalam live kita. Dan yang ketiga adalah kita boleh tengok progres Mahat Tahfiz. Progres Mahat Tahfiz integrasi Madinatul Hufaz. Diriwayatkan berlaku di zaman Bani Israel, seorang soleh tuan-puan sekalian, Allah angkat darjatnya. Dia telah melihat segelonggok pasir pada ketika waktu kebuluran, semua orang tak makan. Dia rasakan, ya Allah, alangkah baiknya kalaulah pasir yang aku lihat ini boleh menjadi gandum, boleh aku sedekahkan, boleh aku berikan menjadi makanan kepada orang-orang yang kebuluran. Masya Allah tuan-puan sekalian, hari ini Ustazah berdiri di sini melihat pasir-pasir ini, batu-batu ini, dan berfikir, ya Allah, ya Tuhan, alangkah baiknya kalau batu-batu ini, pasir-pasir ini boleh menjadi bangunan yang boleh dimanfaatkan untuk mendidik generasi Qur'ani Rabbani. Tuan-puan, mari bersama kami menjadikan pasir-pasir batu-batan ini sebuah bangunan yang tersergam yang boleh dimanfaatkan untuk anak-anak kita terus mendapatkan ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Jom bersama-sama kami di Madinatul Hufaz. Alhamdulillah. Okey sahabat-sahabat semua, kita akhiri talaki kita malam ini dengan tasbih kafarah dan suratul As. Diriwayatkan berlaku di zaman Bani Israel, seorang soleh tuan-puan sekalian, Allah angkat darjatnya. Dia telah melihat segelonggok pasir pada ketika waktu kebuluran, semua orang tak makan. Dia rasakan, ya Allah, alangkah baiknya kalaulah pasir yang aku lihat ini boleh menjadi gandum, boleh aku sedekahkan, boleh aku berikan menjadi makanan kepada orang-orang yang kebuluran. Masya Allah tuan-puan sekalian, hari ini Ustazah berdiri di sini melihat pasir-pasir ini, batu-batu ini, dan berfikir, ya Allah, ya Tuhan, alangkah baiknya kalau batu
batu-batu ini, pasir-pasir ini boleh menjadi bangunan yang boleh dimanfaatkan untuk mendidik generasi Qurani Rabbani. Tuan-puan, mari bersama kami menjadikan pasir-pasir batu-batan ini sebuah bangunan yang tersergam yang boleh dimanfaatkan untuk anak-anak kita terus mendapatkan ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Jom bersama-sama kami di Manadatul Huffaz. Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak bertemu dengan ikhwanku. Lalu sahabat bertanya, apakah maksudmu berkata demikian, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggeleng-gelengkan kepala baginda sambil tersenyum. Tidak, kamu semua adalah sahabat-sahabatku, tetapi bukan saudara-saudaraku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang belum pernah melihatku, tetapi mereka beriman denganku. Dan mereka mencintai aku melebihi anak dan orang tua mereka. Mereka itu adalah saudara-saudaraku, dan mereka bersama denganku. Beruntunglah mereka yang melihatku dan beriman kepadaku. Dan beruntung juga mereka yang beriman kepadaku, sedangkan mereka tidak pernah melihatku. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh tinggi ya Rasulullah kerinduan kami kepadamu. Ajari kami senyum dalam kepahitan, kau tunjuki kami teguh dalam pendirian. Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Safi Allah, qudwah hidup kami. Kasih-Mu rahman dikecapi alam, doa-Mu perisai umat sepanjang zaman. Siang-Mu jihad, malam-Mu munajat. Ya Rasulullah, kecintaan kami. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin membalasnya dengan istiqamah di jalan yang kau tunjuki. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, kami cinta kepadamu. Selawat dan salam kami kepadamu. Moga akan bertemu di negeri abadi. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami.
Ajari kami hidup menebar kebaikan, keindahan pekerti, cerminan kejernihan hati. Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Ya Safi Allah, kerinduan kami. Wahai